Nampak saya tu mana tu, kita tu biasa kan tu kalau sejari anak mungkin mandanya sih yang harus dicuci tengah tahun tu, peralahan tu, peralahan tu, kalau betul tu kita tidak ni. Nama yang tu keliru mandi mana sih nak jadi akan pernah apa? Kalau yang sama tu biasa apa je ni? Bosko, bosses, komiti, miskin kalau yang sama tu. Hai, bismillah. Tasyuk zaman ubuh kelasem. Bismillah ubuh belum sabunnya. Tasyuk zaman ubuh kelasem. Lagi. Apa sahaja. Apa sahaja. Jom kita tahu. Lagi. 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 Lagi